的班 ，NA， 呸！现在是 Double 的时代了 ，Alpha GSR NA， 呸！Hihi everybody. Hari ini selamat pagi, salam sejahtera. Okey. Ini hari ini saya ada Mon Hoho kat sini. Tapi channel dah nak tukar nama, nak tukar Ali Hihi ah. Right, so Hoho everybody. So, hari ini kita nak tukar minyak hitam. Minyak hitam untuk Wira tubuh tu lah. Jadi Ali yang tu tukar minyak hitam ni. Jom. Ini ada macam-macam minyak hitam. Itu jom kita tengok. Ada mobe. Ini ada share. Tapi abang Hoho kita ni dekat mobe one tak top. Dia nak pakai Liki Boli. Liki Boli ni. Tak ada. Ini mahal sangat ni. Ini mahal sangat ni. Tu tukar ini kot yang biasa-biasa kan. Biasa je. 10.40 Lech Love. Macam mana sebut? Lech Love. Tu minyak ni dia semi sintetik. Dah tengok ramai budak pakai minyak ni. Cuma kita pakai lah, kita pun bukanlah nak melenjang kereta hari-hari kan, pakai masuk track pun. So Alian cakap boleh pakai. So harga dia kat sini RM160. Sini kasar sikit aku rasa. Boleh lah, boleh lah. Sebab hari hat kan, terpaksa kot. Aku tak ada masa hari kerja. Ni RM185 siap semua. Jom kita tengok. Semua. Inilah GSR. Ha? Pomel mesti panas lagi. Kenapa? Mana oh, masuk? Amok nak tukar oil filter. No, oil filter kat bawah tebu tu ha. Mana? Ambil, no. Oh tu? Habis lah. So ni minyak hitam dia. Oil filter boleh pakai oil filter mana-mana. Proton. Oil filter boleh pakai mana-mana je kan? Sama je. Sama apa? Dia CC ke proton ke apa? Ini OEM lah. OEM lah. Bukan original lah. Kenapa dia warna hitam? Kenapa dia warna hitam? Dia punya aditif. Aditif? Aditif daripada Liqui Moly. Dia punya Lech Love. Semua warna hitam lah? Yang ini tu hitam ke? Yang ini kuning. Yang ini je hitam. Oh. Audi pun pakai minyak hitam ni? Ada yang pakai. Audi yang nak pakai semi ni? Audi pun ada je pakai semi bang. Bukan semua pakai Audi kaya. Kita baru selesai tukar minyak hitam. Kau ni ya? I'm from Germany. Germany, so this is... This is my product, Liqui Moly. Liqui Moly? BMW ke BMW? BMW. Liqui Moly. Like German lah, rambut macam German lah. Putih pun boleh lah. Kita buka aircon tu, bagi kita running tu. Push on aircon lah. Ha? Push on aircon lah. Boleh lah. Okay, kita dah tukar minyak hitam. So hari ni kita bagi Ali yang try dulu. Saya bagi Ali yang try dulu, biar pun lepas tukar minyak hitam. Tak ada hal, buat kereta ni, dia cakap kereta dia. Semua kereta aku. Semua hormon hormonnya aku punya. Aku punya lah. Kita try lah, tengok. Ada macam Bob Epi cakap lah, ada lingan lah tekan minyak hitam. Kita try ya. Gear 1 APX9, gear 2 APX9, gear 3 APX9. Gear 4 kedai tu balik. Tu engine lah. Okay, jom. Cukup ni cukup. Oh lah, banyak yang kita. Ni nak rehat mau balik KL. Woi, ada laju kontrol. Pergi lagi. Gedua. Apa dah? Ada ringan? Banyak suka GSR mah. 1, 2, 3. Full boot gear 3. 0.8. Laju.
power lah kita apa ni? Engine apa ni? GSR. Hah? GSR. GSR? Ah, GSR lah. GSR. Ah. Apa lagi? Itu 1.8 lah. Oh, body 93 T. Oh, power. T, you know what? Toyota. Okay. Okay. Tapi tak boleh fight itu VVT. VTEC Turbo. Straight lah, pusing. Pusing sebalik. Pusing sebalik. Pusing sebalik, lepas tu kat Mamut. Mamut? Ha, boleh tak? Ha. Pusing Mamut. Ui, Gelto. Sampai RPM apa tu? 7.5. Direct line di situ, kita try lah. Aduh. Tak ada, wah, pop. Let's go. Sedap. 1-2 sekejap. 1-4 lah tadi. Ya. Power up GSR. GSRNA pui. Video dia kutuk budak NA ya. GSRNA pui. Cinta itu turbo dah sedai dia. Kalau tak, kalau kena, tengoklah siapa dia. Pui ada hitung juga. Baik tu. Garang. The power of GSR. Garang. Owner takut ya? Boyang sikit lah. Oh, ada yang boleh pula bantai kau kau. GSR is the best. NA pui. Menarik lah sekali. Sekarang itu turbo the sedai liao. Apa GSR NA pui. Alright, so itu saja video kali ni. Video survey kereta je pun, tak apa. Sama sambil hal yang dia puik kata orang. Kalau kau jumpa dekat airway, kau kejar kereta dia. Dia puik je. Oh, kita tribute ke channel lain. Itulah dia, putih sangat ni. Ada Nur. Ada Nur. Okay. Saja guys. Shock GSR. Aku pun tak tarik macam ni lagi sebenarnya. Dia yang buat dulu. Owner takut. Apa, kita pecahkan darah untuk owner. Okay, so itu saja guys. Jumpa lagi guys. And you guys stay. Ho ho.